Akmal Faris bin Muhammad Hafiz. Saya. Aku nikahkan akan dikau dengan anakku, Huwaina binti Zulhazmi, dengan mas kawinnya, ringgit Malaysia 7,000 tunai. Aku terima nikah Huwaina binti Zulhazmi dengan mas kawinnya 7,000 ringgit tunai. Ya Alby Nadak, watmanak tiba anta waya ya ya. Ba'd sinin syu'u hanin ila naikhina ma'aya. Dhummin ilik dan tahabbi bihaya. وحعش عمري عشان عينيك وعمري فداك يا قلبي ناداك واتمناك تبقى انت ويايا يا بعد السنين بعد السنين لانيك هنا معايا اضمن ليك